Sekian Skena terima kasih. Masih silakan Yang Berhormat Puan Nur Iza untuk soalan seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat kepada speaker. Soalan saya yang keenam. Silakan Yang Berhormat Timbalan Menteri. Terima kasih. Datuk yang diputar. Terima kasih Yang Berhormat Mat Lampau membangkitkan beberapa perkara berkenaan dengan Akta Kerja 1955. berkenaan dengan diskriminasi terhadap pekerja tempoh cuti maternity dan juga melarang pemerintian kerja di atas sebab kehamilan dan memperkenalkan fleksibel ataupun fleksi kerja dan mewujudkan paternity. Perjuangan untuk orang lelaki-lelaki juga ni. Matang terima kasih. Yang, yang berhormat Tuan Dari Petua untuk makluman ahli-ahli Dewan Yang Mulia ini, Kementerian Semua Manusia sedang dalam peringkat akhir meminda Akta Kerja 1955 dengan mewujudkan beberapa peruntukan baru termasuk larangan diskriminasi terhadap pekerja, peningkatan tempoh cuti bersalin, larangan pembentian kerja atas sebab kehamilan dan waktu kerja fleksibel ataupun waktu kerja fleksi dan juga cuti kepada orang lelaki untuk paternity bagi mengambil alih tugas-tugas isteri yang bersalin. KSM sedang dalam tindakan memperhalusi cadangan pindaan ke atas akta ini dengan Jabatan Peguam Negara ataupun AGC. Selain daripada itu, KCM telah pun mengadakan sesi libat urus engagement dengan dengan izin dengan menyeluruh bagi pihak yang berkepentingan termasuklah secara atas talian bagi mendapatkan pelbagai pandangan untuk diadaptasi dalam peruntukan sedia ada. Sebuah jawatan kuasa teknikal bagi pindaan akta kerja 1955 turut ditubuhkan di bawah majlis penasihat buruh kebangsaan dan telah pun mengadakan mesyuarat untuk meneliti dan memperincikan cadangan pindaan ke atas akta ini. Dalam perhatian kerajaan yang untuk yang berhormat uh, perkara-perkara yang telah dibangkitkan, tuan yang dipertua. Soalan yang dia ada dua soalan di sini. Adakah pemohon pekerja akan dilindungi akta ini? Jawapannya tidak. Cuma elaborationnya Pencari kerja ataupun job seekers tidak dilindungi di bawah akta kerja 1955 kerana akta ini hanya meliputi pekerja yang telah memasuki atau menjalin hubungan pekerjaan, employment relationship dengan izin dengan seorang majikan dan satu hubungan pekerjaan secara contract of service telah diwujudkan. Sekian terima kasih. Terima kasih Encik Muhammad. Silakan Encik Muhammad, uh, Puan Rizal terima kasih speaker terima kasih juga yang Menteri, Menteri di atas jawapan walaupun saya mengharap mungkin yang fikir ya permohonan pekerja bagi masa depan soalan susulan saya memandangkan kita dalam zaman pasca covid sekarang ada um, perkiraan ya yang melibatkan pekerja gig pekerja gig ini dilihat sebagai pekerja barisan hadapan ya setiap kali ya berkhidmat untuk menghantar barangan dan makanan persoalan saya sehingga Julai tahun ini hanya 7% sahaja daripada sasaran 400,000 pekerja gig yang berdaftar dengan PERKESO kerana sifatnya um, volunteer basis. Adakah kerajaan akan mengambil kira pelaksanaan skim perlindungan sosial secara automatik bagi mereka yang berumur 16 tahun ke atas untuk melindungi setiap pekerja secara automatik dari segi kesihatan dari segi kemalangan tempat kerja dan juga manfaat bagi anggota keluarga lainnya. Kerana pekerja gig terlalu kecil jumlahnya yang uh, berdaftar secara sukarelawan. Mohon jawapan. Terima kasih. Terima kasih. Terima Soalan tambahan daripada yang berhormat Matampau. Alhamdulillah, saya bersetuju dengan uh, dibangkitkan terutamanya berkenaan dengan uh, pekerja gig ini. Dan uh, kesan baik daripada tindakan kerajaan uh, berkenaan dengan uh, ...pekerja gig ini ataupun uh, gig ekonomi ini... ...kita tengok sebelum ini... ...kita melihat kepada um, berlakunya uh, banyak perkara... ...seperti uh, ragu dan sebagainya... ...dan juga rempit. Apabila kita melaksanakan... ...pihak kerajaan telah melaksanakan satu food grab... ...ataupun food uh, uh, grab car dan food grab ini... ...kita sudah melihat kesan daripada tindakan... Uh, gig ekonomi ini premis yang disediakan oleh kerajaan ini menyebabkan kita tengok laporan-laporan dan juga peratusan uh, ragu sudah menurun bermakna kerajaan perlu berfikir menyediakan premis untuk mereka uh, menjalankan kerja-kerja bagi mendapatkan uh, pendapatan bagi mereka meneruskan kehidupan mereka yang inilah yang kita sedang fikir kita tengok dalam semakan 11 peraturan di bawah akta 265 telah dilaksanakan pada 18 sehingga 20 Februari 2020, di mana bersama dengan pegawai-pegawai tenaga kerja yang mahir, pekerja kerja yang mahir, telah kita bincang. Termasuk juga kita bertemu dengan mereka-mereka yang terlibat dalam gig ekonomi untuk kita mengatasi masalah sosial. Seperti kita mencarum mereka di segi keselamatan apabila mereka terlibat dalam kerja-kerja uh, yang uh, seperti uh, food grab ini terdedah kepada kemalangan dan sebagainya. Kita telah kita telah bincang termasuk terma dan syarat pekerjaan perkhidmatan domestik di sana juga ada pengendalian aduan dan gangguan seksual iaitu cadangan gubalan-gubalan peraturan berhubung dengan perkara yang dibangkitkan, syarat penggajian kerja malam aturan kerja fleksibel dan juga larangan diskriminasi jadi kita sedang memberi fokus untuk kita mengatasi mereka-mereka yang kita rasa accession service Uh, dalam, uh, dengan izin uh, dalam bidang gig ekonomi ini saya ingat itu uh, yang kita beri perhatian terima kasih kepada soalan yang dibangkitkan oleh Matampo sekian terima kasih to, to